I'm coming home, coming home. Makan dulu, makan dulu, makan dulu. Let's eat first, okay? Before we go back, okay? Makan apa tu, sis? Tak boleh cakap dah. Kau boleh je. Makan apa tu, nak? Ni, spaghetti. Sedap. Sedap, eh? Sedap, eh? Sedap, eh? Sedap, eh? Sedap, eh? Nyam, nyam. Okay, makan dulu kat lounge. Nanti sekejap lagi, boarding. Balik KL. Dah siap lah. So, balik. Balik, rest lah, rehat. Okay, kawan-kawan? Dia macam... hilang. Kenapa teh dia? Teh dia macam Sora. Teh macam Sora. Wow, terbaiklah teh ni macam Sora. Sora pergi mana-mana pun buat teh tarik. Best. Thank you, sis. Teh you menemani kami selama 5 hari di sini.